Oh, sama juga di sini jadi. Tapi pakai duit punya. Tak tahu video. Dah bayar? Dah, dah bayar habis. Saya bayar setengah. Kau siap baru. Baik, saya dah bayar. Kalau tak habis, lagi hati kita memang bengkak. Hati tengah nak bengkak ni. Nanti pun dia balut. Lalu dia tahu kat luar je. Tak tahu kat luar. Ha? Dia dah siap baru. Apa lah? Apa bagi dia sampai minggu ni? Tak ada. 11. Tak ada orang tu dah. Untuk orang kini memang tak air. Orang tu dah jadi. Jangan sentuh fizikal lah. Fizikal jangan sentuh eh. Walaupun dia masih kan. Jadi memanglah ikut hati. Duduk mana? Okey, indah. Ampang indah. Ini macam kenal. Ya. Yeah. Ada pernah kerja kat mana dulu? Di BKL. You kerja kat mana? Budak, budak safe banyak duduk dekat pandan Ampang Indah ni. Budak safe. Oh. SEH. Ulu Kelang. Ramai kan? Ya. Yeah. Dah bersara? Ya. Oh, belum 60 lagi lah. Eh, dah. Ah, kontrak. Sambung lagi kontrak lah. Ini tak ada kontrak. Bos kata, you boleh kerja. Apa besok kalau start? Yelah, saya boleh start. Ini sekarang dia tak ada pagi. Sebab dia tak start dari pagi. Cuba kalau dia start dari pagi kan. Pasal kereta, kena start. Kalau tak start, dia akan bertambah rosak. Dah 2 bulan tak start kan? Weh, kalau tak boleh start, cas bateri lah. Cas boleh bateri, dia masuk balik. Pasal dia punya wire tu semua tak on kan? So, bila kita tak start, dia punya power keluar. Jumper lah, pakai jumper. Nanti biar dia tunggu setengah jam, dia dah masuk, balik kan lah. Okay. Jadi so alasan dia kata mungkin boleh start tapi dia kata tak boleh start. Tapi alasan lah, kita tak tahu kan. Ya, ni pun nak pergi kemarin anak. Okay. Jumpa lagi. Anak. Ni anak ni kerja mana ni? Ni. Ah. Dia M-Bank. M-Bank dah kahwin dah? Belum. Dia tengah mencari tu, saya bawa dia jalan kan. Umur berapa ni pakcik nak interview ni? Jangan kacik. Pakcik nak cari kan jodoh ah? 29. Ha. Ah. Kena cari kan jodoh dia. Memang. Pakcik bagi tip dah tu lah. Pakcik 29 dah dua anak. Pakcik bagi tip, cari kumpulkan nama 10 nama perempuan yang kerja bank, kerja kerajaan, kerja hospital. Tanya, kau nak kahwin dengan aku tak? Bawa minum KFC. Confirm. Messi dapat 20-10. Kalau tidak, 20. Bank mana kerja? Ambank. Ambank? Oh, tempat saya ramai Mi Bank. Bobo Mi Bank, CMB Bank. Tu Mi Bank kan? Hmm. Itu Bumi Putera. Pegang tim pakcik tu. Cari 20. Ajak minum dekat McDonald's, KFC. Jangan simpan satu kan. Ah. Nah, kalau satu kan itu yang kita pandang. Kita tu ready, ready biru. Ah. Kalau 20 tu ada choice sebenarnya. Betul. Jadi tapi betul. Lepas tu warning dia, kalau kau tak nak kahwin, abah kahwin. Lagi satu.
warning dia kan. Mesti dia takut kan. Gertak sikit. Tak benar. Okey. Sebenarnya dia yang tak nak. Itulah. Nak cari apa? Okey, okey. Jom kita pergi. Dia sembang lagi kot. Dia nampak tak? Dia tak nampak tu. Panggil.